Assalamualaikum. Hai, saya Cikgu Jai. Seperti mana yang kita tahu, apabila kita melaksanakan PDPR, kita menggunakan pelbagai pelantar-pelantar digital seperti Padlet, Google Classroom, Google Meet dan sebagainya. Namun, apabila kita mengajar bahasa Melayu seperti saya, kita perlu melihat kemahiran menulis. Dan untuk melihat kemahiran penulis di dalam pelantar digital, boleh dikatakan amat sukar. Hari ini saya nak tunjukkan macam mana kita boleh susun supaya anak murid kita menghantar tugasan menggunakan Google Form tapi secara automatik akan disusun di dalam template atau format sebegini. Namun sebelum itu, okey, baik. Pertama sekali kita perlu ada Google Form. Saya akan tunjukkan satu persatu supaya kawan-kawan, rakan-rakan semua boleh faham kaedah macam mana nak buat. Kita berikan nama Google Form ini kalangan suasana di sekolah. Okey, baik. Nama, saya suka copy sahaja nama murid saya supaya mereka tak perlu type dan mereka hanya perlu pilih saja. Okay. Selesai. Bahagian nama. Kalau bercampur, mungkin kita boleh letak kelas lah. Tapi oleh sebab yang ni satu kelas saja, jadi saya tak letak nama kelas. Saya terus kepada karangan ataupun gambar karangan. Okay, gambar karangan. Pilih file upload. Continue. Okay. Allow only specific file types. Kita pilih pada image supaya tidak ada file-file yang bentuk lain yang akan dihantar. Okey, 10 megabyte satu gambar. Saya rasa sudah cukup besar dan kita required. Selesai kita punya Google Form, kita pergi kepada response dan kita generate kita punya spreadsheet. Okay. Bila kita telah generate spreadsheet kita, maka kita akan ada timestamp, kita ada nama murid dan kita ada gambar karangan. Okey, baik. Sekarang apa yang perlu kita buat? Okey. Bila kita dah ada, kita buat pada form ni tadi, kita buat file upload, maka secara automatik Google akan create satu folder untuk menyimpan semua gambar-gambar yang murid kita hantar. Folder ini mestilah kita public supaya bila kita masukkan di dalam template itu nanti, gambar itu akan dipaparkan. Macam mana nak publikkan dia? Kita get link. Bahagian restricted ni kita pilih anyone with the link. And then kita done. Okay, baik. Selepas kita done, kita dah ada Google Form, kita dah ada kita punya apa ni, kita punya spreadsheet. Okey, sekali lagi saya cuba buka. Okey, ni letak tajuk sama. Sekarang yang ketiga, kita perlukan template untuk dimasukkan laporan tersebut. Template tersebut mestilah menggunakan Google Doc. Okay, kita letak nama. Ok,
Okey, ini template kita. Template ni bebas, tapi saya suka menggunakan jadual, table, supaya nampak lebih tersusun, kemas dan tertib lah. Kita insert table. Okey. Pertama sekali kita letak, saya suka Times New Roman 10. Pertama sekali kat sini kita letak nama. Kelas, masa, masa, tarikh, tarikh, sini bahagian kalangan. Okay. Nama ni kita nak auto tarik daripada spreadsheet tadi terus masuk ke dalam template kita. Jadi kita kena letak tanda ni dan kita kena copy sebiji yang ada dekat sini. Jadi untuk mudah, copy sahaja. Sini copy. Dan tutup. Okay. Kelas tadi, oleh sebab kelas saya tak bercampur, jadi kita boleh terus masukkan kelas 5X. Excellent. Okay, masa dan tarikh ni saya nak letak masa dan tarikh pelajar-pelajar hantar. So kita sama juga, kita ambil di sini timestamp, kita copy, masukkan ni. Dan kalangan, kalangan ni kita nak letak gambar kalangan tadi. Okay, jadi saya akan supaya dia letak di bawah. Okay, merge. Dan sama, okay, baik. Template kita siap. Mungkin kalau nak letak tajuk kat sini boleh. Bila kita dah siap template ni, maksudnya semua bahan kita akan, yang akan dimasukkan ke dalam template ini akan selaraslah satu kelas. Okay, jadi sekarang kita dah ada template. Kita balik kepada kita punya spreadsheet tadi. Okay, sekarang kita ada gambar karangan. Okay, this is very important bahagian ni. Bahagian yang D ni, kita nak supaya gambar itu boleh dibaca. Jadi saya akan masukkan formula. Okay, formula ini saya akan masukkan. Ya, ini formula ni saya akan bagi di dalam ruangan description nanti. Kita copy. Okay. Dan kita letak di sini. Okay. Okay, baik. Kita ubah yang ini supaya, okey, baik. Yang ini dia mesti boleh baca yang dekat bahagian gambar kalangan ni. So yang ini gambar kalangan ni C, jadi saya ubah dekat sini C. Huruf kecil huruf besar tak ada masalah. Okey. Dan automatik dia akan keluar photo ID. Katakanlah tuan-tuan ada gambar yang banyak. Mungkin tugasan tuan-tuan perlu menghantar 2 atau 3 gambar. Jadi kat sini gambar kalangan 1, gambar 1, gambar 2, gambar 3. Selepas itu barulah photo ID 1, photo ID 2, photo ID 3. Sekiranya tuan-tuan memerlukan lebih daripada photo ID, tuan-tuan hanya perlu tarik sahaja. Okay, supaya formula dia ikut. Tak perlu ubah apa-apa. Tapi oleh sebab saya perlukan 1 sahaja, jadi saya delete lah. Okay. Kita dah ada timestamp, nama murid, gambar kalangan, photo ID dan formula ni nanti saya akan berikan dalam ruangan description below lah. Okey, baik. Sekarang apa yang kita perlukan? Kita perlu add-on. Satu add-on yang dipanggil AutoCAD. Okey, pada ruangan add-on ini, okey, tuan-tuan hanya perlu, macam saya dah ada, tapi tuan-tuan boleh dapatkan di sini, get add-on. Hanya type saja di sini AutoCAD. Dan ada
beberapa version lah boleh pakai. Saya pakai yang ini, yang gambar kuning ni. Okay, so saya dah ada, jadi saya akan lancarkan saja AutoCAD saya. Okay, new job. Okay, kita berikan nama kita next. Okay, yang ini kita nak pilih template. Template apa? Template yang ini tadi ni. Yang ini. So kita pilih form drive. Okay, ini template kita dah keluar. Select. Okay, baik. Bila dah select ni, kita boleh view lah. Kalau klik ni, dia akan keluar lah template kita kalau nak semak balik. Kita next. Okay, baik. Kat sini kita kena semak. Okay. Nama murid, kolom nama murid, sama. Timestamp ni, timestamp tadi, kita dah untuk masukkan masa kita. Okay, gambar karangan. Pada bahagian standard ni, kita kena ubah menjadi image. Okay. Selepas menjadi image, okay, image URL gambar karangan ni kita kena tukar. Kita tak nak pakai gambar karangan tadi sebab kita nak dia view daripada photo ID. So kita pilih photo ID. Dan kita pilih berapa saiz luas, lebar dan panjang kepada gambar tersebut lah. Jadi saya nak dalam bentuk A4 ataupun lebih kurang plus minus, saya akan ambil 680. Okay. Dan juga panjang dia mungkin saya ambil 750. Kita next. File name. Okay. File name ni kita akan letakkan file nama untuk ni, untuk kalangan pelajar tadi lah. Okay, saya akan mulakan dengan nama murid. Okay, jadi untuk kita buat nama murid, kita tagging sekali lagi macam tadi. Kita ambil yang sama, nama murid. Kita tutup tagging kita. Dan kita boleh letak tajuk dia, kalangan suasana di sekolah. Okey, baik. Google Doc. Saya akan dia akan simpan dalam sebagai Google Doc lah. Kenapa simpan sebagai Google Doc? Kita boleh simpan sebagai PDF sebab apabila simpan dalam Google Doc, biasanya saya akan menggunakan survey saya lah untuk menanda hasil kalangan murid tadi. Kita next. Okey, baik. Ini folder untuk kita pilih nak simpan kat mana. Tuan-tuan boleh cipta folder baru. Tapi untuk kali ni saya gunakan folder yang sedia ada lah. Next. Yang ini pun next saja. Yang ini pun next saja, tak ada masalah. Okey, yang ini kalau kita nak share dokumen, maksudnya pelajar kita hantar kalangan, satu salinan itu kita boleh buat hantar kepada pelajar atau hantar kepada ibu bapa. Untuk kali ini saya tidak berkongsilah. Okey. Yang ini kita klik run on form trigger. Maksudnya dia akan setiap kali pelajar menghantar tugasan, maka dia auto generate supaya kita terus dapat hasil kerja murid, dan kita save. Okey, baik, sekarang dah ada. Saya akan test Google Form ni. Okey, sekejap, send, copy. Saya akan cuba test. Saya akan cuba hantar dokumen melalui handphone saya. Ni tengah
tengah upload ni. Saya dah submit. Okay, nampak. Okay, auto dia akan generate. Sampai dia akan tulis success nanti. Okay, document successful. Okay, so kita buka balik folder kita. Kita ada nama, nampak? Pelajar kita dah hantar. Kita nak tengok hasil kerja kita, murid kita. Ini saja, nampak? Jadi, kita boleh lihat hasil kerja murid kita. Mereka menghantar menggunakan Google Form. Tapi, kita mendapat pelaporan melalui template yang telah disusun dengan kemas ini lah. Macam saya, saya nak tunjukkan sikit. Kenapa saya buat macam ni? Sebab bila pelajar-pelajar saya telah menghantar tugasan dalam Google Doc, saya akan muat turun dan saya akan menanda menggunakan surface saya. Jadi saya boleh menanda dengan baik dan saya boleh memberikan nota-nota, komentator-komentator untuk penambahbaikan di masa akan datang. Okey, baik. Itu saja daripada saya. Assalamualaikum. Terima kasih.